Kawasan Dewan Undangan Negeri yang akan ditandingi PKR pada Pilihan Raya Negeri di Negeri Sembilan belum dimuktamadkan. Menteri Besar Merangkap Pengerusi Majlis Pimpinan PKR Negeri, Datuk Seri Aminuddin Harun berkata, perkara itu akan diputuskan di peringkat kepimpinan tertinggi parti itu. Beliau ditemui pemerintah selepas menyempurnakan Majlis Convocation Program Peningkatan Kapasiti dan Kapabiliti Kumpulan Khusus atau PPK di Sendayan Seremban pada Isnin. Yang terhadir Pengerusi Jawatan Kuasa Bertindak Pembangunan Belia dan Sukan Negeri, Datuk Muhammad Taufik Abdul Ghani dan Pegawai Daerah Seremban, Muhammad Nizam Tajul Arus. Beliau mengulas mengenai mesyuarat antara Perdana Menteri merangkap Presiden PKR, Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama 50 pemimpin PKR di Seri Perdana Putrajaya pada Ahad. Dalam pada itu, Aminuddin yang juga naik Presiden PKR dan Ahli Dewan Undangan Negeri atau ADUN Sikamat berkata beliau menyerahkan semula kepada pengundi untuk menentukan masa depan mereka.